Siapa nama? Okey, sini mari. Dadu siapa nama? Saya Abdul Qadir Jailani. Ini apa style? Power style. Kamala Kassan hero. Kamala Kassan number one. Pop number one. Yes. Mana sama ai? Yes ke betari? Cepatlah. बोले से सूरत आपको मैं मस्ती और करी शर्माई अभी बोले से सूरत आपको मैं मस्ती और करी शर्माई